Ya. Sekejap ya. Kita stop sekejap tadi, kita situ balik ya. You all rasa nak skrin macam ni ke ataupun skrin penuh? Alright. Kita move kepada chapter 1, the field of social psychology. Boleh dengar ya? Boleh. Saya dah lama tak pakai apps ni, jadi macam mencari-cari juga kat mana you all punya ni. Kalau ada apa-apa you interrupt ya. Saya biasa guna Google Meet ya. Saya actually saya bolehkan ni chat. Mana pula hilang saya punya ni? Participant share. Ni chat notes. Tak apalah. Alright. Okay, kita move kepada the field of social psychology. So, kita akan belajar dalam topik ni, ya, ada 3 perkara, iaitu definition, research methods and rights of individuals, ya. Alright. Jadi, apakah yang dimaksudkan ya sebagai social psychology? Ya, social psychology, the scientific field that seeks to understand the nature and causes of individual behavior and thought in social situations. Ya. Jadi, social psychology ni adalah satu bidang yang saintifik. Kita dah belajar tentang introduction to psychology pun adalah satu bidang yang saintifik. Ya, health psychology satu bidang yang saintifik. Industrial organizational psychology pun adalah satu the scientific field. Ya, semua cabang-cabang ilmu dalam psikologi adalah ilmu yang saintifik. Ya, dalam branch social sciences. Ya, adalah bidang yang saintifik. So mesti ada perbezaan ya antara social psychology ataupun introduction to psychology, health psychology. Kalau sama dia tak akan timbul nama social psychology. Ya. Okay, so social psychology the scientific field. Ya, satu bidang yang saintifik. Itu yang pertama. That seeks to understand the nature and causes, ya, yang mana cuba memahami ya keadaan dan juga sebab-sebab ya nature and causes of individual behavior ya and thought in social situations ya yang berkaitan dengan apa ya sebab-sebab berkaitan dengan apa ya berkaitan dengan tingkah laku individu dan juga pemikiran ya tingkah laku individu dan juga pemikiran in social situations di situasi-situasi sosial. Okay.
So bila sebut tentang scientific field, okay, ada beberapa perkara yang perlu kita faham, ya. Scientific in nature, ya, mesti ada beberapa elemen penting, ya. Yang pertamanya tentang the core values, ya. The core values adalah berkaitan dengan accuracy, ya. Accuracy dari segi data yang kita kumpul sebagai contoh, ya. Ini kita nak faham tentang kenapa satu bidang ilmu itu dikatakan, dikategorikan sebagai satu bidang yang saintifik, ya. Yang pertamanya accuracy. We gather data, kita kumpul data dan kita analyze data, mestilah free daripada kesilapan-kesilapan, ya. Accuracy, ketepatan, ya. Itu yang pertama. Yang kedua adalah objectivity, ya. Objectivity ni bermaksud gather and evaluate data without bias. Bila kita kumpul data, kita analyse data, mestilah bebas daripada bias, ya. Maksudnya kalau kita nak kumpul data, kita tak bolehlah kumpul data mana data-data yang kita berkenan saja, ya. Kita kena ambil semua data yang memang sepatutnya dalam kajian yang kita perlu ambil, ya. Dan begitu juga bila nak menganalisis data, kita mesti analisis semua data yang kita peroleh. Tak boleh pula kita ambil mana data yang kita minat saja kita proses, ya. Ini adalah objectivity, ya. Mestilah without bias, ya. Kumpul nilai data without bias. Kalau tadi ketepatan, kita gather, kita nilai data secara berhati-hati, very carefully, dan supaya dengan itu kita error free, ya. Kita boleh bebas daripada melakukan secara tidak sengaja kesilapan-kesilapan dalam mengumpul dan juga menganalisis data, ya, menilai data. Dan yang ketiga adalah skepticism, ya. Skepticism adalah you accept findings as accurate after they have been repeatedly verified, ya. Maksudnya apa-apa dapatan kajian, kita tak boleh menerima dengan satu kajian saja, ya. Perlu dia buat beberapa kajian, ya, sehingga kita memperolehi satu dapatan yang benar-benar tepat, ya. Maksudnya perlu verification, ya. Perlu kita ulang dan ulang lagi kajian kita supaya dapatan kita, kajian kita itu benar-benar accurate, ya. So yang keempat, ya, open mindedness, ya. Open mindedness ni adalah willingness to change views when evidence suggests those views are inaccurate, ya. Jadi bila kita mendapat sesuatu findings, dapatan kajian, ya. Jadi kita perlu ada open mindedness, ya. Pengkaji, penyelidik perlu ada open mindedness, meaning that keterbukaan sekiranya lah dapatan kajian kita itu berbeza, berlawanan dengan kehendak kita, ya. Kita mesti menerima sebagaimana as suggest by the findings, ya. Dan satu perkara lagi, ya, berkaitan dengan the scientific in nature, ya. Tidak ada dekat sini saya ingat, ya. Ya, ya, boleh jot down, ya. Scientific in nature, one more thing adalah berkaitan dengan methods, ya. Ini adalah core values, ya. 4 perkara ni adalah core values. Dan satu perkara lagi adalah tengah methods yang digunakan untuk kita menghasilkan dapatan kajian, ya. That's method. So method ni nanti kita akan belajar, ya, apakah kaedah-kaedah metodologi yang boleh kita gunakan untuk kita mengumpul data. So kita ada metodnya antara survey, kita ada correlational studies, kita ada eksperimen, itu adalah method. So bila sebut tentang scientific study, ini satu perkara core values, apakah value-value yang perlu ada, accuracy, objectivity, skepticism and open-mindedness. And another one adalah one more thing adalah tentang research method. Mesti ada metodologi, ya, bagaimana untuk kita mengumpul data-data yang kita perlukan melalui kaedah-kaedah tertentu sama ada survey, correlational studies, experiment, observation, ya, case studies, ya, sebagai contohnya. Okay.
Yang kedua, ini adalah bagaimana kita nak faham tentang social psychology. Okey, tadi tentang scientific study, ya. Kalau kita berbalik pada tadi, ya, definitions of social psychology, saya dah jelaskan tentang the scientific field, ya, the scientific field, ya. Perlu ada core values. Yang kedua perlu ada apa? Anybody? Boleh siapa-siapa beri respon tentang scientific field? Alright, methodology. Yeah, good. So, yes, kena faham ya, jangan bila dah uh, kita nak tangguh supaya faham lepas kita belajar live ni kan ya. Kalau boleh kita terus faham apabila kita belajar sekarang ni, okay. So the scientific study, core values and methodology, okay. Dan yang kedua, kita kena faham ya tentang social psychology ni adalah that seeks to understand the nature and causes of individual behavior, ya. Ya, individual behavior, ya. So bila sebut individual behavior and thoughts. Okay. Individual behavior and thoughts. Ya, adalah merujuk kepada psikologi. Ya. Social psychology, ia bila sebut social dari situ bukan bermakna tentang masyarakat. Bukan bermakna tentang ilmu tentang masyarakat. Bukan. Ya. Because ilmu tentang masyarakat, nak faham tentang masyarakat adalah sosiologi. Bukan social psychology. Ya, itu adalah bidang ilmu sosiologi. Ya, bila kita nak tahu tentang masyarakat, tentang agama, tentang budaya, ya, tentang apa lagi? Adat resam, ya, tentang perbuahan ekonomi dalam suatu komuniti, kumpulan nelayan, ibu tunggal, itu adalah sosiologi. Ya, apa yang kita sekarang belajar ini adalah social psychology, adalah satu bidang yang berbeza dengan sosiologi. Ini kena betul-betul faham ya. Sebab apa? Sebab dalam social psychology kita fokus kepada individual behavior and thought. Ya, sebagaimana yang pernah kita belajar sebelum ini dalam introduction to psychology, psychology itu adalah mental processes and human behavior. Kita mengkaji ilmu tentang diri kita, ya, tentang mental processes, apa-apa yang tidak boleh kita perhatikan dengan mata kasar, ya, memory, motivasi kita, kecenderungan kita, apa lagi, keinginan kita, ya, emosi kita, itu adalah mental processes, ya, manakala yang berkait dengan observable behavior. Ya, behavior is a observable behavior. Disebut mental processes sesuatu yang tidak boleh perhatikan dengan mata kasar. Ya, and behavior. Ya, behavior tingkah laku yang boleh kita perhatikan. Sekarang saya mengajar. Itu adalah behavior. Di bawah bumbung psikologi, behavior. Ya. Kalau saya boleh tengok di kiri kanan kita ataupun pelajar-pelajar boleh tengok di kiri kanan pelajar-pelajar, apakah tingkah laku yang boleh diperhatikan. Itu adalah behavior, tingkah laku. So what's different between social psychology and psychology? Apa membezakan antara social psychology dengan psikologi? Kalau tadi kita sudah membezakan antara social psychology dengan sosiologi, sekarang kita nak bezakan apa beza social psychology dengan psikologi. Anybody can respond? Nak chat pun boleh. Ya, saya nak cuba tengok kefahaman yang ada. Ya, saya dah berikan perbezaan social psychology. Ni bila sebut tentang aras uh, C2, kefahaman, ya. Meaning nanti bila pelajar-pelajar nak menjawab, tak boleh menjawab sekadar sebut saja apa yang kita belajar. Saya kata, what is social psychology? The scientific field that seeks to understand the nature and causes. You copy paste jawapan tu kan. Itu aras knowledge, ya.
knowledge. Tetapi bila aras kefahaman yang mungkin pelajar-pelajar kena bawakan contoh nak menunjukkan bahawa mesti ada penerangan. The scientific faith tu apa dia? Kena jelaskan. Seeks to understand the nature and causes of individual behavior and thoughts in social situation tu apa dia? Ya, kena ada penghuraian ya untuk menunjukkan tentang kefahaman ya. C2 ya, dan C3 lebihlah ya, perlu ada bagaimana menggunakan konsep-konsep tersebut, perlu berikan contoh ya. Apakah contoh-contoh yang berkait dengan social psychology sebagai ya, sebagai contohnya ya. Alright, so apa beza psikologi dengan social psychology? Ada nak beri respon? Ni nak kena kelas face to face ni Alright. Okay, mungkin first class ya. You all masih lagi nak cuba adjust ya. Alright. So, social psychology dan juga psikologi berbeza. Sebab apa? This is makes difference between psychology and social psychology. Ya, Syabati kata sekejap mana? Okay. Saya nak baca respon ni ya. Okey, psikologi lebih kepada tingkah laku dan pemikiran sosial. Psikologi lebih kepada tingkah laku dan pemikiran. Psikologi lebih fokus tingkah laku dan pemikiran dalam situasi sosial. Alright, okay, that's right. Yeah, situasi sosial. Okay, so social situation. So to get a more understanding about this definition, okay, disebut social situation, ya, ya sekarang ni pelajar-pelajar cuba bear in mind, ya, cuba bear in mind tentang psikologi. So psikologi adalah berkaitan dengan tingkah laku dan juga berkaitan dengan pemikiran, ya. Alright, itu kita perlu faham terlebih dahulu ya tentang psikologi. Ya, yang membezakan dengan psikologi dengan social psychology sebagaimana yang you all respond tadi adalah social situation. Ya, social situation. So, could you imagine macam ni? Ya, sekarang, ya, social situation tu maksudnya macam mana? Ya, bila you berada dalam situasi sosial. So, sekarang ni, bila you ada di asrama, ya, asrama adalah satu satu situasi sosial di situ. Ya, social situation. Di kedai makan, di mall, kat mana lagi you akan jumpa dengan orang? Ya? Ya? Di bilik kuliah, di makmal. Semua itu adalah melibatkan tentang social situations. Okay? So, cuba you bayangkan ya. Sekarang ni sebagai contoh ya. Kalau katakanlah bila secara, ialah sekarang kita belajar secara online kan? Okay? Cuba you bayangkan ataupun you flashback balik pengalaman pelajar-pelajar belajar secara bersemuka. Bagaimanakah pemikiran dan juga tingkah laku pelajar-pelajar ya ketika belajar secara face to face dan juga secara online? Ada tak berlakunya perbezaan dari segi cara berfikir ataupun tingkah laku bila kita berada dalam situasi-situasi sosial yang berbeza? Ya, ada tak perbezaan? Ya, ada. Ya, memang sangat jelas ya. Kita tengok pada kehidupan kita sehari-harian lah ya. Kalau kita makan contoh bukan di situasi sosial, kita makan seorang-seorang dalam bilik contoh, tak ada rakan sebilik, tak ada, kita seorang. Macam mana kita makan?
Itu tingkah laku. Makan adalah tingkah laku, adalah tentang psikologi. Tapi ia boleh merujuk kepada bagaimana cara kita makan tu berbeza bila kita makan secara seorang-seorang dengan berada dengan rakan-rakan dalam situasi sosial. Ya, makan seorang-seorang, makan ramai-ramai. Ataupun um, kita belajar, ya. Kita mendengar recording seorang-seorang je kita belajar, ya. Dengan kita belajar dengan ramai-ramai berbeza, ya. Apa lagi yang kita lakukan sehari-harian? Makan, belajar, ya. Itu je you all buat. Okey? Kalau kita solat contoh, solat seorang-seorang, macam mana kita? Kalau solat ramai-ramai macam mana pula? Itu adalah menunjukkan tentang social psychology. So apa yang menjadi fokus sekarang kepada ahli-ahli social psychologist adalah kita nak tahu, ya, to understand the nature and causes, ya. Kita dah nampak tadi tentang scientific field, because itu adalah penting supaya ilmu itu terbina dalam satu cara yang saintifik, bukan based on keinginan kita, based on kepada apa-apa yang kita rasa. Ada tata cara untuk kita nak membina sesuatu ilmu. That is the scientific field. Kemudian uh, kita nak tahu tentang tingkah laku, ya, tingkah laku pemikiran kita bila berada dalam uh, situasi sosial, adanya interaksi sosial di situ, situasi-situasi sosial. Okay, so what is the most important adalah to understand the nature and causes. Kita nak faham apakah sebab-sebab kepada tingkah laku tersebut. Ya, kita nak faham kenapa dia hari ni semalam dia dengan si A ceria, tapi dia dengan si B murung. Ya, kenapa semalam dia okey, hari ni tak okey? Yes, kenapa setahun lepas dia tu personalitinya begini, tetapi tahun ini personaliti dah berubah. Itu yang menjadi concern kita, ya, tentang untuk kita faham keadaan tersebut. Apakah sebab-sebab kepada tingkah laku tersebut? Okey. Bila berlaku dalam situasi sosial. Oleh sebab itu penting, ya, penting keadaan-keadaan ini kerana untuk kita nak berubah, ya, berubah. Kadang-kadang kita tak berubah dengan diri kita sendiri. Kita perlukan orang-orang di sekeliling kita. Ya, contoh kalau kata sebelum ni kita seorang yang pendiam, ya. Kemudian bila kita berkawan dengan A, B, C, D, E, contohnya, ya. Kemudian kita menjadi seorang yang periang sebagai contoh. Ada perubahan berlaku di situ. So kita nak faham apakah sebab-sebab di sebalik berlakunya perubahan tersebut. Okay, next we go to, okay, seeks to understand the causes of social behavior and thought, which includes apa dia. Bila kita nak faham, ya, tentang tingkah laku sosial, ya, berkait dengan pemikiran, ya. Yang pertamanya, actions and characteristics of others. Ya. Kenapa kita makan seorang dan kita makan ramai-ramai berbeza? Ya. Salah satu faktornya, sebab-sebabnya berkait dengan actions and characteristics of others, ya. Iaitu berkaitan dengan tingkah laku orang lain dan juga ciri-ciri orang lain. Tingkah laku orang lain, ciri-ciri orang lain mempengaruhi kepada tingkah laku kita. Ya, sebagai contoh, ya. Kalau kita pergi pasar malam, ya. Contohlah, sekarang ada pasar malam, masih ada pasar malam, ya. Pergi pasar malam, ya. Kalau kita perasan, ya, ada orang perhatikan kita, rasa-rasa kita berjalan macam mana? Mungkin semakin pantas, ya, ataupun semakin jadi catwalk, ya, bila kita perasan ada orang perhatikan kita. Itu yang mempengaruhi pemikiran dan juga tingkah laku kita berlaku di situasi-situasi sosial di pasar malam, ya. Tingkah laku orang lain itu mempengaruhi tingkah laku kita, pemikiran kita. Begitu juga dengan characteristics of others, ya. Ciri-ciri orang lain, ya. Ciri-ciri orang lain. Kalau katakanlah kita pergi ke kaunter, ya. Kemudian orang di kaunter tu pakaiannya kemas, ya. Kemas, ya. So bagaimana kita berurusan dengan orang tersebut?
mungkin berbeza dengan kita jumpa orang yang berpakaian selekeh, ya, ciri-ciri orang lain, ya. Mungkin kalau pakaiannya tidak kemas, cara kita pun bertanya pun tidak kemas. Tapi kalau kita berhadapan di kaunter-kaunter contoh berurusan dengan orang yang sangat pakaian sangat kemas dengan pakaian uniformnya, cara kita bertanya pun berbeza. Itu menunjukkan bahawa pemikiran kita dan tingkah laku kita akan mula berubah dipengaruhi oleh ciri-ciri yang ada pada seseorang. Jadi is actions and characteristics of others, ya. Dan yang kedua, dari segi faktor cognitive processes, contohnya memories, ya. Pemikiran kita dan tingkah laku kita juga akan berbeza apabila dipengaruhi oleh pemikiran kita. Ya, katakanlah rakan kita, ya, rakan kita sering memberi alasan bahawa dia ada banyak meeting, that's why dia lambat untuk datang meeting. Okey. Itu dah jadi satu memori dalam minda kita, ya. Jadi kalaulah sahabat kita tu sering memberitahu bahawa dia ada meeting-meeting lain, banyak meeting, so kita mungkin cara kepedulian kita itu berbeza dengan orang-orang yang jarang beri alasan. Ataupun mungkin kita kenal bahawa rakan kita ni sering memberi alasan-alasan tertentu, ya, setiap kali kalau ajak buat meeting untuk discuss tentang group assignment, ada je dia ada masalah kesihatan, ada masalah parents, ada masalah adik-beradik, ya, sering memberi alasan. So cognitive processes yang berlaku dalam diri kita, input-input yang kita ada akan mempengaruhi cara kita bagaimana kita memberi reaksi kepada rakan kita tadi. Ini adalah elemen-elemen yang kita perlu tahu, causes of social behavior and thoughts, ya, actions and activities of others and cognitive processes. And the next one adalah environmental variables, ya. Environmental variables sebagai contoh sekarang ni, ya. Sekarang ni pelajar-pelajar dalam bilik aircon ke kipas, ya. Kipas kan tak ada bilik aircon, ya, kat asrama. Nah, jadi kalau di kelas, oh ya betul. Kalau di asrama kipas, kalau di bilik kuliah mesti aircon. So mungkin bila kita belajar secara dalam bilik aircon, kalau orang yang memang badan dia panas, ya, dia memang prefer aircon, ya. Jadi ataupun di surau, sekarang ni dah surau ke masjid dah guna aircon, ya. Dia lebih khusyuk, lebih selesa untuk belajar di tempat-tempat, this environment yang mempengaruhi tumpuan kita sebagai tumpuan adalah tingkah laku, ya. Ataupun sekarang, ya, keadaan sekeliling kita. Mungkin bilik kita tak kemas, ya, kita tak boleh beri tumpuan dalam belajar, ya, ataupun ada bilik seorang tu adalah kemas sangat, yang sudah boleh bertumpuan. So ada juga orang okey je, dia tak kisah keadaannya macam mana pun, ya. So this is environmental variables yang mempengaruhi tingkah laku kita, ya. And then cultural context, ya. Budaya, ya, konteks budaya juga memainkan peranan, ya, dalam mempengaruhi tingkah laku kita bila kita dalam situasi sosial. Ya, kalau dululah, ya, sekarang pun saya tak pastilah, ya. Kalau yang cantik tu yang putih, ya. Yang berkulit putih tu katanya cantik, ya. Ataupun yang kurus itu dikategorikan sebagai cantik. Contohlah, ya. Jadi tingkah laku kita dipengaruhi oleh budaya setempat, ya. Ataupun contohnya dalam that's why kita cuba nak jadi seorang yang kurus dalam konteks tadilah, ya. Ataupun cara kita makan, ya. Kita makan mengikut budaya. Itulah faktor-faktor yang mempengaruhi tingkah laku kita bila kita berada dalam situasi sosial. Kalau di hotel, ya, kalau di hotel biasanya kalau makan, dia kata makan selingan selepas kita ada conference ke apa, biasanya di luar bilik dewan tu tak ada kerusi, semua makan berdiri. Tu kata tingkah laku kita dipengaruhi oleh sekeliling kita. Apatah lagi kalaulah ia membentuk satu budaya. Ya, kalau orang Melayu Islam, dia kalau ikut budayanya makan tak pakai sudu kan, pakai tangan. Begitu. Okey, ini adalah bagaimana budaya mempengaruhi tingkah laku kita. Dan yang ke berapa, ya? Yang kelima, ya, biological factors. Ini adalah faktor genetik. Tingkah laku kita juga dipengaruhi oleh genetik.
Ya, kalaulah kata contohnya uh, ayah kita seorang yang baran, ya, mak kita pun seorang yang baran, mungkin anak kita berdouble-double baran dia, ya, so that's why dia berbeza bila dia berinteraksi dengan manusia di mana-mana dengan rakan-rakan dan sebagainya, barannya sangat terselah, ya, sebab adanya faktor genetik. Begitu juga kadang-kadang dalam konteks pemilihan makanan. Ya, kadang-kadang kita dominan ikut kepada ayah kita. So ayah kita suka makan kari. Ya, anak kita pun suka makan kari. Ya, this is keadaan-keadaan yang mana mempengaruhi tingkah laku seseorang. Ya, faktor-faktor yang mempengaruhi tingkah laku sosial kita. Ya, ada disebabkan oleh actions, tindakan dan juga ciri-ciri orang lain, ada disebabkan berkaitan dengan proses kognitif, ya, sebagai contoh memory, ada disebabkan oleh faktor environment, ada disebabkan faktor budaya dan ada disebabkan faktor genetik, ya. So ini yang saya list kejap, ya. Yang ni next slide lah, ya, yang saya sebut tadi, ya. Lebih better saya masuk kat sini. Okay. New slide. Okay. Ni yang saya sebut tadi, ya, ada dua perkara, ya, tentang scientific in nature, satu core values and the second thing adalah methods, ya. Alright. So far you boleh follow? Boleh, Doktor. Boleh, Boleh, ya? Doktor. Alhamdulillah. Senang je social psychology ni, saya harap semua dapat skor, eh. So, ini ada beberapa, ya, yang perlu kita fikir-fikirkan, ya. Are the findings of social psychology simply common sense? Why and why not? Ya, ini, ya, boleh cuba tengok balik. Kenapa, ya, dapatan-dapatan social psychology ni simply common sense, ya, berasaskan kepada common sense. Kalau ya, kenapa? Dan kalau tidak, kenapa? Ya, for sure, social psychologist bukan common sense sebab dia berasaskan kepada scientific method, ya, adanya core values dan juga adanya research methodology. Okay, and what are examples of behaviors or situation that would be more likely studied by a social psychologist than by a sociologist? So tadi saya dah sebut tentang perbezaan antara social psychologist dan juga sociologist. So kalau kita nak mengkaji tentang budaya, ya, tentang masyarakat setempat, contohnya golongan nelayan, golongan ibu tunggal, itu adalah topik-topik kajian di bawah sosiologis. Ya, manakala social psychologist adalah berkaitan dengan tingkah laku kita dalam situasi sosial, sebagai contoh tingkah laku kesukarelawanan, ya, membantu, ya, pro-social behavior, tentang aggression behavior, tentang close relationship, ya, tentang perkahwinan, ya, hubungan dalam perkahwinan, itu adalah topik-topik yang berkaitan dengan social psychologist, ya, berbeza dengan sociologist. So kena betul-betul faham tentang sama ada social psychologist itu satu bidang ilmu yang based on common sense ataupun tidak, dan membezakan social psychologist dengan sociologist, dan juga kena faham juga perbezaan social psychologist ataupun basic psychologist ni ahli, ya, penyelidik dalam bidang social psychologist, ya. Kita kena bezakan juga dengan other field of psychology, ya. Health psychology, industrial psychology, what else? Abnormal psychology, developmental psychology, mesti berbeza dengan social psychology. Alright, we move to research methods, ya. Research methods ni adalah topik yang memang kita dah belajar pun, ya, dalam introduction to psychology. Saya rasa ni bukanlah perkara yang baru pada pelajar-pelajar, ya. About systematic observation.
Ini adalah satu kaedah ya dalam research method. Systematic observation refers to behavior is systematically observed and recorded. Ya, tingkah laku secara sistematik diperhatikan dan direkodkan. Ya, maksudnya ke sini dia tak bolehlah kalau kita nak tingkah laku. Contohnya tingkah laku kanak-kanak berkomunikasi di taman permainan. Kalau itulah tingkah laku yang kita nak perhatikan, ya. Um, jadinya kita mestilah secara sistematik, ya. Maksud sistematik maksudnya kita mestilah fokus dengan setiap responden itu adalah perkara yang sama, ya. Okey, kalau katakanlah komunikasi antara kanak-kanak itu menjadi fokusnya. Untuk responden A, responden B, C dan D mesti konsisten apa yang kita nak perhatikan, ya. Systematically observe and recorded, dan kita mesti mencatat, ya, merekod. So naturalistic observation, ya, systematic observe behavior in natural setting. So bila systematic observation mesti ada perhatian yang secara sistematik sebagaimana yang sebutkan tadi. Kita rekod secara sistematik dan kita perhatikan secara sistematik. Dan salah satu bawah systematic observation adalah naturalistic observation. Meaning perhatian kepada tingkah laku komunikasi kanak-kanak itu berlaku di natural settings, di taman permainan. Kalau kita nak memantau, ya, tingkah laku belajar, ya, dalam kelas, itu adalah natural setting. Ataupun kita nak memerhatikan pembelian, kita pergi dekat mall, ya, di library, ya, cara orang belajar di library. Mana lagi, ya, dalam kelas, di mall, di taman permainan, ya, di pantai. Itu adalah naturalistic observation, meaning data dikumpul secara sistematik secara perhatian di lapangan, di tempat yang sebenar, natural settings. Yang kedua, ya, itu satu kaedah, ya, dalam mengumpul data. Kita ada beberapa kaedah. Tadi adalah systematic observation, naturalistic observation. So itu satu kaedah. So of course dalam kaedah-kaedah pengumpulan data ini ada yang lemahnya, ada kekuatannya, the strength, and ada juga weaknessesnya. So the second thing adalah survey method. Survey method is a large number of people answers questions about their attitudes or behavior. So in a survey, ya, survey iaitu large number of people, ya. Biasanya kaedah ini digunakan melibatkan ramai responden, ya. Large number of people answers question, dia akan menjawab soalan. Biasa kita adakan soal sidik, ya. Soal sidik sama ada dalam bentuk hard copy ataupun secara online, ya. About their attitudes or behavior, ya, berkaitan dia nak jawab apa, soalan-soalan yang berkaitan dengan sikap dan juga tingkah laku mereka, ya. So bila kita perlukan kepada orang kata info yang cepat, ya, dan juga melupakan maklumat daripada ramai orang, ya, cepat dan ramai orang, kita biasanya menggunakan survey method, ya. Sebagai contoh, ya, di awal minggu lepas, ya, saya buat survey tentang kecenderungan pelajar, ya, prefer sama ada online atau face to face. Itulah contoh survey method. Okay. So yang penting di sini, bila sebut survey method, ada beberapa perkara yang perlu dititik beratkan, ya. Yang pertama adalah representative, ya. Maksudnya bila kita buat survey, kita kena make sure bahawa responden, participant itu adalah represent, boleh mewakili kepada populasi yang kita nak buat survey. Ya, meaning kalau kata saya nak survey pelajar-pelajar kursus social psychology K1, kumpulan 1, meaning mestilah responden itu mewakili apa yang saya hendak survey. Ya, meaning that kalau dalam kelas saya, kalau ikut kepada attendance list ini, kita ada lelaki, itu sebagai contoh lah, ya, ada lelaki dan wanita, ada perempuan. So responden saya nak tak nak mesti ada kategori
perempuan dan juga mesti ada lelaki. Kalau tak, dia tak represent. Ya, meaning dapatan saya tak akan represent. So bila saya menganalisis finding saya, dapatan saya nanti tidak representatif. Ya, ini sangat penting ya bila kita membuat survey method. Itu contoh yang mudah lah ya. Yang kedua, bila sebut tentang survey method adalah questionnaires. Ya. Survey method ini dia bergantung kepada soalan-soalan. Jadi soalan-soalan itu mestilah soalan-soalan yang benar-benar bagus. Ya. Apa ni dapat dapat memberi maklumat yang kita perlukan. Bila sebut soalan yang bagus ni mesti soalan yang mudah dan boleh difahami oleh partisipan ya ataupun peserta ya. Sebab itu dalam untuk membina soalan-soalan survey ni perlu ada kemahiran untuk membentuk soalan-soalan. Contoh katakanlah kalau you membina soalan ya, apakah perasaan ibu awak ketika mengandungkan awak. Contoh soalan tu. Awak nak tanya perasaan ibu, perasaan sedangkan awak dalam kandungan ketika itu ya. Itu soalan-soalan yang tak sepatutnya, yang tidak sesuai, soalan yang bad questions untuk you tanyakan kepada peserta ya, sebab because that's pengalaman ibu dia ya, bukan pengalaman dia pun memang tak dilahirkan lagi pun. Itu contohlah ya, contoh mudah. Begitu juga soalan-soalan kalau you tanya berapa kerap apa ni menonton TV setahun yang lalu ya, ataupun berapa kerap you tonton rancangan sekian-sekian setahun yang lalu ya, gap yang sangat panjang ya. Peserta itu mungkin dah tak ingat ya setahun yang lalu. Itu contoh-contoh lah ya berkaitan dengan soalan-soalan yang perlu dititik beratkan bila kita menggunakan survey method. And next one tentang correlational method. Ya. So far ada masalah? Anything? Okay, thank you so far so good. Saya perlu juga respon pada pelajar-pelajar sebab saya ni bila saya mengajar secara online ni kadang kita tak nampak kan pergerakan pelajar pun tak nampak jadi saya bimbang, saya syok sendiri, saya duduk mengajar kan you all tak faham apa-apa itu tak baguslah ya. Alright. Yang penting you belajar, you nak belajar secara sedang tidur pun tak apa, baring setengah orang nak baring tapi jangan tidur lah ya, baring ya. Tapi lagi bagus kalau you betul-betul bersedia ya, maksud saya duduk dalam dekat PC tapi yang penting you faham ni dekat macam mana pun you faham dan you terus dapat ikuti, you boleh fokus apa yang kita belajar. Okay, alright, the next one tentang correlational method ya. A scientist systematically observe two or more variables to determine whether changes in one are accompanied by changes in the other. Ya, jadi ini merujuk kepada correlational method, ya, kaedah korelasi. Ya, bear in mind, ini selalu pelajar salah ni. Bila sebut tentang correlational method, dia bukan saja berkait tentang hubungan, ya, hubungan korelasi tersebut, tapi dia juga berkait dengan pengaruh, ya, pengaruh, ya, maksudnya boleh meramalkan, ya, bila contohnya tumpuan saya bagus, tumpuan belajar, contohnya dia ada dua keadaan di sini. Tumpuan belajar berkorelasi dengan prestasi pelajar. Itu satu keadaan. Di bawah correlational method. Dan correlational method ni juga bukan sekadar melihat hubung kait begitu saja. Bila tumpuan meningkat, prestasi meningkat. Tetapi correlational method ini boleh meramal. Ya, maksudnya bila tumpuan meningkat, dia boleh meramal tentang peningkatan prestasi. Ya, sebagai contoh ya, begini. Anak-anak yang ada di universiti sekarang ni, ya, di universiti sekarang ini adalah hasil daripada SPM, ya, ataupun setengah tu matrik kan. You all masuk di UMT ni menggunakan result matriculation, ya, SPM kepada matrik ataupun diploma. So SPM ataupun matriculation punya exam, ya,
SPM exam, matriculation punya exam, diploma exam, itu adalah um, penilaian-penilaian untuk meramal prestasi pelajar-pelajar sekarang di UMT. Okay? Meaning that kalaulah pelajar-pelajar sekarang tidak boleh cope pembelajaran di universiti, dia mesti something wrong dengan ujian-ujian assessment yang berlaku di peringkat SPM ataupun di matriculation center. Ya, di pusat-pusat matrikulasi. Ya, asasi dan sebagainya. Sebab apa? Assessment ya yang you all belajar bagai nak rak ya banyak sangat you all belajar tu, ya itu keputusan-keputusan tersebut meramal sebenarnya satu bentuk pengujian untuk meramal prestasi you all di universiti. Meaning bila you boleh cope dengan keadaan universiti, bermaksud SPM matriculation punya assessment ataupun diploma itu adalah assessment yang tepat, ya, because that particular assessment adalah untuk meramal kebolehan seseorang pelajar berada di universiti, ya, sesuai untuk belajar di universiti. That's why kemasukan pelajar-pelajar itu kita gunakan result SPM, kita gunakan result matriculation dan juga kita result diploma. Okay? Okay, so ada dua perkara. Disebut correlational method, dia tak terhenti setakat hubung kait, tetapi mempengaruhi dan boleh meramal kepada sesuatu tingkah laku yang lain. So, a scientist systematically observe two or more variables to determine, ya, untuk mengenal pasti whether changes in one are accompanied by changes in the other. Ya, kalau tadi sebut tentang tumpuan, kita nak tengok bila perubahan berlaku pada tumpuan semakin meningkat, prestasi macam mana? Ya, sebagai contoh, bila umur meningkat, kesihatan macam mana? Ya, semakin naik makin turun. Ataupun bila umur meningkat, simpanan duit di bank macam mana? Meningkat ataupun menurun. Kita tengok tentang bila contohnya uh, uh, peningkatan satu perkara ada menyebabkan peningkatan satu perkara yang lain ataupun sebaliknya. Satu naik, satu turun. This is correlational method. So, kalau kita tengok di sini ya, the next slide. Nah, ini adalah nilai-nilai dalam korelasi. Ini pun pelajar-pelajar sering salah. Ya, sering salah. So, ini sebagai contoh lah, negatif 0.1, 0.01, 0.07, negatif 1.1. So, antara nilai-nilai ini, yang manakah bukan nilai korelasi? Anyone? Boleh bantu saya? Yang mana yang bukan nilai korelasi? Ataupun yang mana nilai korelasi? Anyone can respond? Tak ingat dah? Cuba pick satu kat sini. Yang mana nilai korelasi kat sini? Perkali korelasi. Cuba pick one. Cuba ambil negatif 0.1 ke mana? Ya, contoh. Sorry. Cuba ambil satu. Okey, yang mana satu nilai perkali korelasi? It's okay, 0.7. Okay, itu adalah perkali korelasi. Good. Okay, yang bukan perkali korelasi, bukan nilai perkali korelasi. Perlu faham ya, sebab bila soalan, ya, dia akan bagi situasi, ya, dia akan bagi okey nilai sekian, sekian, sekian. So, you dah boleh buang dah mana-mana yang memang bukan ciri correlational punya result, ya,
you dah boleh buang siap-siap. So you boleh pilih antara, mungkin dah tinggal 2 saja antara pilihan jawapan itu yang boleh memudahkan anda memilih jawapan. Yang mana yang salah? That's not correlational punya coefficient. Negatif bukan. Okay. Cuba pick satu yang bukan. Negative 1.1 bukan, that's right. Bukan perkali correlation, that's okay. Negative 0.02. Okay. Okay. Now I get the point. Okay, penting ya. Saya harap pelajar-pelajar bagi kerjasama dengan saya juga. Terima kasih bagi yang bagi respon. So, negative 0.02, kenapa bukan correlation? Itu satu perkara penting. So, we move to the next slide. Okay. Ingat yang saya sebut tadi. Kenapa negative 0.02 bukan coefficient, correlation coefficient? Why? So, looks at this. Correlational methods allows prediction to be made. Kita boleh membuat ramalan, bukan saja korelasi. A stronger correlation yields a more accurate prediction, meaning that bila lah satu sebagai itu mempunyai hubung kait yang kuat, let's say 0.99, itu adalah hubungan yang kuat. So dia akan boleh menghasilkan prediction, yang lebih tepat, So correlations range from negative 1 to positive 1. Okay. Correlation range, the value of correlations range from negative 1 to positive 1. Meaning that negative 0.02 adalah nilai correlation. Because dia punya range dia, julatnya antara negative 1 to positive 1. Am I right? Okay. So, why negative and positive? Nanti kita tengok. Dia kalau the correlation coefficient, negative and positive itu adalah biasanya bila you SPSS, you tahu tak? Dalam SPSS untuk positif tu dia tak adalah tulis positif, dia just 1.00 macam tu. Tapi kalau result yang negatif, dia akan keluar negatif. Penting result tu kita tengok negatif, ada negatif ataupun tidak. Kalau tak ada negatif, meaning result tu ada negatif punya value. Okay. So negative 0.02 adalah correlation coefficient punya value. Kita tengok kat sini. The farther away from zero, the stronger the correlation. Meaning kalau lagi jauh daripada kosong, lebih kuat hubungan, lebih kuat boleh meramal, lebih more accurate the prediction is. So di sini antara 1 and negative 1. Okay. Kita tengok kat sini. This is satu contoh in another one. Yang ni semakin tinggi and then semakin macam mana? Semakin berkurang. Yang ni semakin tinggi, semakin tinggi bertambah, satu pemboleh ubah, dan another pemboleh ubah juga semakin meningkat. Increase and increase. Kalau dua variable, because correlation ni paling kurang ada dua variable kan. Sebagai contoh tadi, kalau tumpuan meningkat, kalau kat sini tumpuan meningkat, prestasi pun turut meningkat. Sini adalah tumpuan, ini adalah prestasi. So bila tumpuan meningkat, prestasi pun meningkat. This is one variable increases and another variable increases. Tumpuan bertambah dan juga prestasi juga bertambah. Yang ni adalah terbalik. Apabila contohnya umur meningkat, kesihatan menurun. Katakan ini umur. Ini umur, ini adalah kesihatan. So apabila kesihatan meningkat, apabila umur meningkat, kesihatan akan menurun. Okay, tengok dekat sini. Correlation can be either positive or negative. A positive correlation means that as one variable increases. So bear in mind, dalam correlational coefficient value, dia memang ada negative value. Because negative value itu merujuk kepada apa? Kali ini a positive correlation means that as one variable increases, the other increases.
or as one variable decreases, the other decreases. The two variables move in the same direction. Ya, so positive correlation dia akan move in the same direction. So satu pun boleh ubah tumpuan meningkat, prestasi akan meningkat. Atau bila tumpuan menurun, prestasi pun menurun. Ini adalah positive correlation. So biasanya dalam bila lepaskan analysis data, so dia akan keluar result dekat situ just katakanlah 0.99. Okey begitu. Ya. Yeah? And another one, this is a negative correlation. Means that as one variable increases, the other decreases. The two variable move in opposite direction. So satu meningkat, another one akan menurun. So negative 0.0 itu adalah correlation coefficient value, but then ia merujuk kepada negative correlation, hubungan yang negatif. Bila satu meningkat, another one menurun. Okay? So bila ada soalan berkaitan tentang jawapan-jawapan yang menunjukkan tentang coefficient value, so mana-mana yang dah memang terkeluar daripada nilai coefficient, you dah boleh buang awal-awal. Okay? Dan tengok pula kepada situasinya yang mana lebih relevan, sama ada positive correlation of negative correlation, depends on the soalan, konteks soalan. The next one is about what social psychological topic would be good to study using the systematic observation method. So sebagaimana saya kita bincangkan tadi, ya, dalam research methodology, research methods ini, topik-topik yang kita nak kaji itu bergantung metod apa yang hendak kita gunakan, bergantung kepada kesesuaian topik yang kita kaji. Dan setiap metodologi itu ada kekurangan dan ada kekuatan masing-masing. What social psychology topic would be good to study using the survey method? Kalau nak guna survey method ni, nak tengok topik yang macam mana. Ya? Ada topik yang sesuai, ada topik tak sesuai. That's why bila kita membuat research methods, kita buat kajian, kita ada tajuk, bila sampai ke part metodologi, research design, kita kena kenal pasti apa nak guna method mana. Method survey ke, method correlation ke, eksperimen ke, kita kena justify. Kalau kita guna survey method, why? Kalau kita guna eksperimen, why? And then kalau kita guna pilih observation, observation, why? So semua itu mesti kita ada jawapan, kita justify kenapa kita menggunakan method ini dan tidak menggunakan method yang lain. Ya? Yeah? Why doesn't a correlation between two variables mean that they are causally related? Ini persoalan juga. Ya? Kenapa hubungan antara dua variabel itu bukan bermakna adanya kesan sebab akibat. Ya, why? Okay. So berkait dengan ini, ya, bila sebut correlation, correlation sekadar untuk memberi satu hubung kait ataupun boleh meramalkan sesuatu perkara. Tapi dia bukanlah satu metod kajian yang boleh kita nak kenal pasti kepada causality, ya, iaitu kesan akibat, ya. Untuk kita nak mengenal pasti the causality, ya, sebab dan akibat adalah kita menggunakan experiment method. Okay? This is experimentation as an experimental method. One or more factors, the independent variables, are systematically changed to determine whether such variations affect one or more factors, dependent variables. Alright, so mesti kita bezakan di sini, ya. Kalau tadi kita belajar tentang correlational method, ya, correlational method sekadar untuk melihat perkaitan dan ramalan. Tapi kalau kita nak tahu lebih daripada itu dari segi kesan, sebab dan akibat, kita perlu menggunakan experiment method. Ya, dalam experiment method, kita menggunakan pentingnya one or more factors, the independent variable. Independent variable ini mestilah systematically change. Apa yang kita ubah adalah independent variable, bukan dependent variable. Ya, kita ubah secara sistematik adalah independent variable to determine whether such variations affect one or more factors, dependent variable. So sebelum itu, ya, kita kena faham dulu, ya, apa yang dimaksudkan tentang independent variable and dependent variable. So independent variable
variable that is systematic change in an experiment. Kita ada satu eksperimen, apakah pembuli ubah bebas kita? Apakah independent variable kita? Jadi sebagai contohnya, kita nak kaji tentang keberkesanan pembelajaran, ya. Keberkesanan pembelajaran. So kita ada dua cara, satu online, satu face to face. So cara pembelajaran itu, ya, adalah independent variable. Ya, sebab apa? Kita variasikan. Ada face to face, ada secara online, atau kita variasikan lagi kepada jenis yang ketiga, hybrid. Ya, hybrid, setengah dalam kelas, setengah di atas talian. So ada tiga variasi. Ya, this is independent variable. So memang dalam eksperimen mesti ada variable that is systematically changed in an experiment. So, dependent variable that is measured in an experiment. Apa yang kita nak ukur dalam eksperimen tersebut? Kita nak mengukur prestasi pelajar. Kita nak ukur apa lagi? Sebagai contohnya, kita nak mengukur dari keberkesanan belajar. Ya, jadi kita tengok, ya. So, apa yang kita manipulate tadi? Independent variable, ya. Kaedah-kaedah pembelajaran. Satu face to face, satu online, satu hybrid. So kita tengok antara ketiga-tiga ini yang mana mempengaruhi lebih baik kepada pembelajaran. Dependent variable, variable that is measured, pembelajaran pelajar. Ataupun kita nak tengok sama ada tiga jenis kaedah tadi, ya, face to face, online dan juga hybrid, sejauh mana dia memberi kesan kepada prestasi pelajar. Cuba tengok. Kita mungkin bahagikan dua kelompok atau tiga. Dalam konteks tiga kumpulan. Satu kumpulan yang ikuti pembelajaran secara online. Satu kumpulan yang belajar secara hybrid. Dan satu kumpulan yang belajar secara face to face. Dan kita tengok result dia. Social psychology punya result, macam mana dia punya result. Yeah? This is experiment. Yeah. However, because experiments are often conducted in laboratory settings, the issue of external validity, that means the extent to which the findings can be generalized to real life social situation and to people different from those who participated in the experiment often is raised. Jadi isu antara perkara yang this is limitasi, this limitation kita menggunakan experimental method. Sebab apa? Kita biasanya eksperimen kita menggunakan dalam makmal. Kita melakukan kajian itu dalam makmal. So kita tidak tahu sejauh mana dapatan-dapatan yang kita hasilkan daripada pendidikan di makmal itu dapat kita guna pakai dalam konteks situasi-situasi sosial yang sebenar, real life social situation. Alright, this is one of the example. If a researcher, dalam konteks eksperimen, if a researcher was conducting an experiment to see whether the attractiveness of a job candidate affected people's likelihood to hire the candidate, what would be the independent variable in this study? Boleh tolong saya? What would be the independent variable? Mana satu independent variable? Attractiveness of a job candidate ataupun people's likelihood to hire the candidate. Independent variable, pemberi ubah bebas. Anybody? Attractive. Good. Yeah. So attractiveness. So jadi mungkin ada yang macam Nelofa, mungkin ada macam Siti Nurhaliza, kan? Kesama cantik semua, ya. Maksudnya attractiveness yang menarik. So this is independent variable. So attractiveness ada pelbagai candidate tu, dia punya daya tarikan tu berbagai-bagai. Yang mungkin dari segi berpakaian mungkin ada yang berpakaian kemas, ada yang berpakaian tak kemas, ya, ataupun warna, ada yang pakai baju merah, biru, ya, ada orang pakai baju warna maroon. So ini ada kepelbagaian. So attractiveness adalah merujuk kepada independent variable. So first nampak so good, ya. Cuba yang tadilah, ya, tentang the coefficient correlation. So kena betul-betul safe dalam mind, ya, tentang correlation values, ya. Alright, setakat ni, ya, ada apa-apa soalan daripada pelajar-pelajar?
51, ya. Saya akan bagi terus attendance, ya. Kita dah ada final exam, ya. Di semester kita akan laksana final exam. The final exam ni sangat terikat dengan kedatangan, ya. Um, Paling ni pun 3 kali, ya. Tak boleh lebih pada tu. Kalau lebih 3 kali dah apa, dah orang kata tak boleh masuk exam lah. Ya, jadi 51 ada lagi 7 orang, bagi 7 orang, ya. Kalau ada personal problem, selalu ada apa-apa, kena maklum pada saya, ya. Saya tu bagi attendance ni. Time kat sini memang saya ada tahu juga attendance apa, tapi saya akan bagi Google Form lah, ya, untuk diisi. Sekejap saya create sekejap, ya. Sambil-sambil tu mungkin you ada soalan, boleh fikir-fikirkan dulu. Kita akan habis dalam tempoh 5 minit lagi. Ya, saya akan buat Google Form sekejap. Boleh fikir-fikir ada apa-apa soalan yang nak tanya, Tulis dekat chat pun tak apa, ya. Sementara saya nak buat soalan untuk untuk attendance hari ni. Hari ni 20 hari bulan. Syurga kosong. Faham semua ke? 30 hari bulan 3. Doktor, ada soalan dekat chat. Chat ya, sekejap, saya buat Google Form, lupa nanti kalau sekejap, ya. Saya ni kurang pick up sikit kalau daripada apa. Saya suka selalu Google Meet dan masuk Webex ni meraba-raba cari. Sekejap, ya. Bromo pun satu. Mata pun tak cekap. Nama nometrik. Okay, saya masih lagi ni lah, ya, attendance, tapi saya bagi survey jugalah tentang mungkin ada yang belum menjawab. Ya. Siapa? Asal apa? Required. Tak say lagi. Jangan aku tak say. Banyak rahsia tahu ni. Ada tahu lagi. Dah ada kelas. Tak say. Sekejap, ya. Ini nanti isi, ya, untuk sorry, private pula. Sorry, salah. Everyone. Alright. Nanti you isi Google Form ni, ya. Cek tadi, Hafiz, tak apa. Biasalah tu kan, kadang-kadang tertekan. Tapi hati-hati, ya, bila kita online tu banyak benda kadang tak perasan, ya.
Mana chat ni saya tak jumpa pula ni. Sekejap. Oh. Ni. Tadi jawab disebabkan ramalan dia tak akurat sebab paling dekat dengan kosong K. Tadi jawab dia 0.02. Tak, ni disebabkan biasa bila sebut negatif tu dia kata bukan nilai korelasi. Memanglah dia tak berapa accurate betul, tapi dia adalah nilai korelasi. Ya. Walaupun negatif, because negatif tu anda menunjukkan direction, ya. Direction sama ada satu turun satu naik, macam tu. Ya. Ataupun positive correlation tadi dua-dua naik kan, dua-dua naik atau dua-dua turun. Kalau negatif ni satu naik satu turun, so dia masih lagi coefficient value, correlation coefficient value masih lagi nilai perkali korelasi negatif 0.02, because dia berada di range negative and positive one. Ya, cuma dia memang tak kuat lah. Itu memang tak kuat lah, ya. Memang kalau dia kurang accurate lah, because dia sangat lemah lah hubungan tu, tapi masih lagi nilai perkali korelasi. Ya. Anything else? Menjawab tak? Boleh? Tak tahulah. Menjawab tak soalan tadi tu? Macam mana pula dengan 2.1 dengan yang tu memang betul-betul salah, ya. Dia bukan nilai korelasi sebab dia di luar negatif 1 positif 1, 2.1 dan 1.1 kan. 2 memang lebih daripada 1 kan. Di mana ada nilai korelasi 1.1 pun tak ada. Ya, dia habis kat 1 saja. Dia punya nilai kalkulasi 1.1 memang tak ada lah. Ya. So you kena careful lah bila tengok jawapan. Kalau dah dikata 2 tu memang salah dah jawapan tu. Memang sah-sah salah. 1.01 pun sah-sah salah. Because dia lebih pada 1. Ya. Cuma you dah buang dah jawapan tu. Nanti bila pilih tinggal lagi yang mungkin yang you kena level yang kedua kena check sama ada korelasi kuat ataupun tak kuat saja. Ya, based on kepada situasi soalan tu lah. Ya. Kalau jawapan 2.1 memang dah awal-awal kena buang dah jawapan tu, ya. Alright. Okay, Alhamdulillah. Ya, betul. Bagus juga you all. Yes, ya. Cuma bila you all sekarang nanti ambil research method tak? Ya, SPSS semua. Cuma dalam SPSS bila you dah generate the result, dia tak adalah tulis positif. Biasanya kalau 0.99 macam tu je. Yang negatif dia akan keluar. Itu menunjukkan hubungan yang negatif. Ya. Alright, kalau tak ada apa, kita berhenti kat sini. Hari Rabu pun kita jumpa online. From time to time kita tengoklah bagaimana kita nak improve pembelajaran kita, ya. Okey, kalau tak ada apa-apa kita berhenti setakat tu. Terima kasih kepada semua. Slide yang ya. Itulah, ya, kalau yang slide ni memang untuk saya mengajar, ya. Jadi saya ingat yang mengajar ni nak menarik perhatian supaya yang datang live, ya. Tak adalah yang ni, ya. Nanti kita record kan, nanti akan saya share record, ya. Alright. Okey, kalau tak ada apa-apa kita berhenti kat sini. Apa-apa nanti boleh WhatsApp pun boleh WhatsApp. Attend